Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita akan belajar Iqra ketiga. Ebda kemarin sudah bagus, cuma ada beberapa yang kurang. Kalau ini masih jelek juga, suruh kembali lagi. Gak apa-apa, jangan ada alasan keseleo ya bacanya. Ya, mulai. Tahu. Aduh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jangan syaitan, syaitan atuh. A'udzu billahi minasy Syaitan. syaitan. Ah, jangan syaitan. Jangan dimonyongin bibirnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jangan buru-buru. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan hir. Emang orang barat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Fa'idha rakibu. Fa'idha rakibu. Kemudian. Utiya kitabahu biyaminihi wa yakul. Fa yakulu. Katanya suruh berhentiin, Pak. Gimana sih, Pak? Hah? Suruh berhenti gimana? Katanya suruh berhentiin. Oh, ujungnya. Iya. Ayo, atuh. Boleh, ulang lagi. Utia kita bahu biyaminihi wa fa. Kamu tadi wayakul, salahnya Iya. fayakul. Iya, salah, Pak. Yes. Fayakul. Utia. Jangan, jangan. Jangan. Biasa aja. Utia. Utia kita bahu biyaminihi fayakul. Iya. Lagunya masih kayak truk truk buatan banyak naik Gak nanjak. bisa ngelagu, Pak. Iya, datar aja. Iya. Utia Ya kita kita bahu tahu. biyaminihi fayakul. Gitu bisa, nggak usah pakai lagu, yuk. Utia kita bahu biyaminihi fayakul. Yang bawah. Ilahahu hawa. Ilahahu hawa. Coba dia. Wala yakadu yusigu. Sinya kan panjang. Oh iya, Pak. Ya. Wala yakadu yusigu. Gak usah dipikirin walaupun nanti harus ngulang lagi. Gak masalah. Yang penting pintar. Konsen aja dulu ya. Walayakadu yusiguh. Kemudian. Maluhu wa waladuh. Maluhu wa waladuh. Wafumiha wa adasiha wa basoliha. Wafumiha wa'adasiha wa'basaliha. Kemudian. Kafaru sabaku. Kafaru sabaku. Faduku Adab. Adabi. Faku. Fadu. Faduku. Faduku adabi wa nudur. Fadzuku azabi wa nuzur. Kemudian. Fakana akibatahuma. Fakana akibatahuma. Lagunya kayak memberi terlahir batin ya. Aduh. Ya udah apa-apa lah. Fiha manafi'u wa masyarib. U-nya pendek. Lagi. Fiha manafi'u wa masyarib. Fiha manafi'u wa masyarib. Wa baraka fiha. Wa baraka fiha. Khafa maqami wa khawa ma'id. Wa khafa. Wa khafa wa'id, bukan ma'id. Ayo lagi. Oh.
Khafa maqami wa khafa wa'id. Khafa maqami wa khafa wa'id. Kemudian. Wahama na junudu. Wa-nya ketinggalan. Iya, Pak. Wahama na Wa-nya wajunu. panjang. Wahama. Wahama na wajunu dahuma kanu qati'in. Wahamana wa junudahuma kanu khati'in. Kayaknya turun lagi nih ya. Ya Allah, Pak. Aduh, ayo jangan. Bima tufiduna fih. Bima tufiduna fih. La takul. Kenapa? La takulu ra'ina wa qulu. La taqulu ra'ina wa qulu wa la yakadu yubin. wa la yakadu yubin faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruh. Fagulibun hunalik. Gak ada naknya. Fagulibu. Gulibun. Ayo ulang. Fagulibu hunalik. Fagulibu hunalik. Taroka alamu. Alumu. Alumu. Taroka alumu syawa. Sa-nya biasa. Musa. Nabi Musa. Saksin biasa. Musa. Sa, saya suka sa, sate. Sa, es. Sa. Ya. Kalau Rahma bilang jangan sa Belanda. Kamu sa-nya Belanda. Musya. Sa. Iya. Taroka alumu Musa. Sa biasa. Musa taroka alu Musa wa alu Harun. Taroka alu Musa wa alu Harun. Kemudian kalimatuna li ibadina. Ainnya belum keluar ya. Ayo. Kalimatuna li'ibadina. Coba lagi. Kalimatuna li'ibadina. Iya, walaupun sumbang lumayan. Kalimatuna li'ibadina. Wa rasulahu kubitu kama kubit. Wa rasulahu kubitu kama kubit. Hamas ya. Kubit. Iya, tapi kadang-kadang di mic itu enggak keluar di mic yang biasanya. Kubit. Ini mic-nya beda gede. Kubit. Kemudian. Wa kanu lana abidin. Wa kanu lana abidin. Kemudian. Yuqatiluna fi sibili. Kok sibili? Sabili. Tidak sama Mas Rukin. Mas Rukin istrinya nih. Ah, Mas Rukan. Yuqatiluna fi sabili. Sinnya sin biasa bukan sin Belanda. Sabili. Ulang. Yuqatiluna fi sabili. Yuqatiluna fi sabili. Lahu birajiqin.
lahu biraziqin. Kemudian fadahu fadabahu fadabahu hawa makadu fadabahu hawa makadu. Bila belum betul semua, lebih-lebih panjang pendeknya stop. Nah, gimana? Kita turun ke ikro 2 ya. Beneran, Pak. Benar. Gimana nggak bisa-bisa nih. Kasihan, kasih yang ini deh. Ya. Patah tain an ban. Ya, mulai baca. Ban an. Baban. Gak ada yang panjang. Baban. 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 Tantan. Es. Tatan. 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 Tantan. Kalau tantan berarti dua-dua tanwin. Tatan. Sasan. Aduh. Jajan. Jajan. Dadan. Zazan. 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 Fafan. Fafan. Kakan. Kakan. Gogon. Gogon. Zozon. Zozon. Yayan. Yayan. Lalan. Lalan. Ahada. Ahada. Ahadan. Ahadan. Amala. Amala. Amalan. Amalan. Hasana. Hasana. Hasanan. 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 Nah, gitu, bukan hasanan ya. Hati-hati ya, kalau hasanan ada pendobel. Kemudian sholiha. Baso biasa aja, so baso. Sholiha. Sholiha. Sholihan. Sholihan. Nadiron. Nadiron. Bashiron. Bashiron. Ju'an. Ju'an. Nuhan. Nuhan. Pinter, lumayan lah ya. Masih belajar, Pak. Iya. Iya, kalau kalau pinter mah yang ngajar, enggak apa-apa, yuk. Terus. Iya, Pak Ustadz. Wahudan. Wahudan. Qa'adan. Qa'adan. Mubarakan. Mubarakan. Syahadatan. Syahadatan. Jami'an. Jami'an. Quru'an. Hah? Quru'an. Guru. Quru'an. Mana? Lihat yang ini baik. mah Quru'an, Quru'an. Balik, lihat lagi. Kurunan. Kurunan. Quru'an, Quru'an. Iya. Adudan. Adudan. Sabilaha. Sabilaha. Yak jalakon. Zalakon. Rogodan. Rogodan. To'aman. To'aman. Dolalan. Dolalan. Sami'an. Sami'an. Aliman. Aliman. Azizan. Azizan. Hakiman. Hakiman. Adaban. Azaban. Aliman. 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 Alif ya, jangan tertukar. Kalau alim nanti Aliman. Aliman ya. Ya, kemudian Pak. Wa asilan. Wa asilan. Zaliman. Zaliman.
Yatiman. Yatiman. Fakiron. Fakiran. Fakiran. Nih lagi online. Mas Rahayu itu dari Hong Kong apa di Taiwan? Taiwan, Song. Pak. Oh, Taiwan. Kapan pindah ke Hong Kong? Enggak Ke pindah, laut. Pak. Oh, enggak ya. Ke laut, keberehannya di laut. Ya. Soidan. Soidan. Jurusan. Pendek. Jurusan. Jurusan. Rasulan. Rasulan. Tohuran. Tohuran. Haliman. Haliman. Gofuran. Gofuran. Ayo terus baca. Mana, Pak? Ini tetangga saya di Sukabumi ini, In Bin. Ayo mulai. Bin Enggak boleh in. salah. Salah saya turunin ke ikan satu. Ayo cepat. Tati. Tati. Titin. Titin. Dadi. Didin. Dadi Didin. Maman. Maman, Mang Mimin. Maman. Mimin, Cem Mimin. Wawan. Wawan. Wiwin. Wiwin mau kawin. Ya. Hasidan. Hasidan. Hasidin. Hasidin. Gosikon. Gosikon. Gosikin. Gosikin. Dalika. Dalika. Lahabin. Lahabin. La'adin. La'adin. Hijarotin. Hijarotin. Ya, Pak, ya. Hijarotin. Nah, hijarotin, ya. Terus. Marodin. Marodin. Kufuan. Kufuan. Mafazan. Mafazan. Lisani. Lisani. Isyatin. Isyatin. Friditin. Apa? Dipijitin. Friditin. Pijitin, pijitin. Minta sama Mas Rukin. Sana Mas Rukan. Fri. Apa? Mana kan, Pak? Ini rupa apa? Nanti. Pijitin. Friditin. Pijitin. Mana ada tin? Lihat ini rupa apa? Fidinin. Mana yang panjangnya? Ampun. Fidinin. Fidinin. Pijitin, pijitin. Ya terus. Mizanin. Mizanin. Aliman. Dengan ain ya. Kalau ain artinya Aliman. Aliman. Nasiatin. Nasiatin. Kadibatin. Kadibatin. Khotiatin. Khotiatin. Jahiman. Jahiman. Pinter sekarang hebat. Muridnya Bu Rahmah teh ya. Belum ngaji belajar sama Rahmah tadi ya. Iya, Pak, tapi bentar enggak ada yang nyimain. Nyimain, dijimain atuh. Yuk. Nyimain. Nyimain, nyimakin, nyimak. Imadin. Imadin. Inaban. Inaban. Kofasin. Kofasin. Falaman. Falaman. Kolaman. Kolaman. Alakin. Ada yang panjang. Alakin. Alakin. Gonamin. Gonamin. Rasuluhu. Rasuluhu. Kitabihi. Kitabihi.
Huzuan. Huzuan. Hashiman. Hashiman. Kadibin. Gak ada yang panjang. Kadibin. Kadibin. Tohuron. Tohurin. Tohurin. Astagfirullah. Tohurin. Tohurin. Godobin. Godobin. Wahidatin. Masa baca jamu gitu? Wahidatin. Wahidatin. Wahidah. Mi'atin. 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 Enggak panjang kan, Pak? Enggak ada yang panjang. Mi'atin. Solihat. Solikatin. Solikati. Astagfirullahaladzim. Itu huruf apa? Baik-baik. Soli. Ya. Jangan sampai saya turun ke ikhlas satu nih. Ya. Itu huruf apa? Do. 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 Hikatin. Iya. Do hikatin. Kalimatin. Kalimatin. Nakorozin. Nakorotin. Nakorotin. Bakorotin. Bakorotin. Astagfirullahaladzim, Pak Ustaz. Astagfirullah. Bakorotin. La'adin. La'adin. Togutin. Togutin. Khitabin. Khitabin. Terus. Rokubatin. Roku-roku mana? Roko. Rokobatin. Rokobatin. Suhudin. Suhudin. Hawiyatin. Hawiyatin. Mafazan. Mafazan. Mubarokan. Mubarokan. Pendek. Mubarokan. Kemudian. Su'ubin. Su'ubin. Lahafidin. Lahafidin. Nuruhu. Nurahu. Ah, lihat yang baik. Nurahu. Nurahu. Fajarahu. Fajarahu. Sholihan. Basok, sholat. Sok, biasa. Sok. Sok. Anginnya sok. Jangan keluar. Sok. Kecil aja. Sholihan. Sok. Jangan sok jadi orang. Sok pinter. Ya. Sok, sok. Sholihan. Sholihan. Ya. Aliman. Aliman. Ain. Aliman. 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 Turun lagi ke kelas satu nih kayaknya nih. Ya. Bentar, Pak. Bun. Un. Ba. Bi. Bu. Terus? Ban. Bin. Bun. Ya. San. Sin. Sun. Sa. Si. Su dulu atuh. Sa. Si. Su. San. Sin. Sun. Alimun. Alimu. Alil. Amilu. Ampun. Ampun, Pak Ustaz. Kemudian. Amilun. Amilun. Bashiron. Bashiron. Nadirun. Nadirun. Qadirun. Mana Qadirun ini? Qadiru. Panjang ininya. Qadiru. Qadiru. Qadirun. Qadirun. Nasihu. Nasihu. Nasihun. Nasihun. Rahiman. Rahiman. Rahimun. Rahimun. Ghafuran.
Ghafurun. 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 Dahabin. Dahabin. Furatun. Furatun. Zulumatin. Zulumatin. Solatun. So. Solatun. So biasa baso. Solat. Solatun. Solatun. Terus. Alaqotin. Alaqotin. Humazatin. Humazatin. Gisawatin. Watun ya Pak ya. Gisawatun. Gisawatun. Syafa'atun. Syafa'atun. Kamu gak ada waktu siang ya belajar? Malam Gak doang. ada Pak. Malam. Di grup tapi kadang-kadang masuk. Kadang masuk. Ngantri. Antri banget. Tapi Ngantri udah lagi. waktu ngantri udah dipanggil lagi. Udah enggak. Siap deh loh. Aduh. Main ini Pak. Ada anak kecilnya juga. Ribet. Kalau neneknya tidur aja. Oh gitu. Iya deh. Mudah-mudahan cepet lah. Cepet pinter. Yuk. Amin. Hadi sumusa. Hadithu Musa. Kirodatan Kinya pendek. khosiyain. Kinya pendek. Kinya pendek. Ki. Pendek. Ya. Kirodatan. Ki. Kirodatan khosiyain. Kirodatan khosiina. Ini kan masih ikro Oh, berapa iya, Pak. ini? Empat. Kirodatan khosiyina. Bukan ain ya, khosiina. I alif hamzah. Oh. Khosiina. Ini mirip ain. Kirodatan khosiyina. Orang Jawa ya khosiin khosiin. Kho. Kho. Iya, lagi. Kirodatan khosiyina. Kirodatan khosiina. Diulang. Kirodatan khosiyina. Kemudian. Tijarotan hadirotin. Hadirotan. Hadirotan. Iya. Ulang. Tijarotan hadirotin. Tan. Kok tintin eh? Lagi. Tan. Iyalah, Pak. Sobladi. Tijarotan hadirotan. Tijarotan. Jangan buru-buru. Tijarotan hadirotan. Ulang. Tijarotan hadirotan. Kemudian. Munafikina munakin. Kikotin. Mana bener. Iko munafikina munafikotin. Ti enggak ada tinnya. Ayo. Fikoti. Lagi. Munafikina munafikoti. Munafiqina munafiqati. Kemudian. Faqala li sahibihi. Jangan gimana, dicicil. Pak? Faqala li sahibihi. Faqala li sahibihi. Faqala li sahibihi. Yang ini. Wa'adzabun. Wa'adzabun. Bun. Di idhar wa'adabun wa'adabun benar Pak wa'adabun azimin hamun ya Pak ya aduh Bapak ah wa'adabun azima mun astagfirullahaladzim Pak setan ya ayo lagi aduh
Wa'ada wa'adabun azimun. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim Pak gitu. Iya lagi. Wa'adabun azimun. Pendek. Mun Wa'adabun azimun azimun. Gitu. Lagi. Wa'adabun azimun. Kalau dihentikan baru panjang. Wa'adabun azim. Jadi pada hari disukun ya. Kemudian. Adabun golizun. Adabun golizun. Adabun golizun. Golnya pendek. Golizun. Golizun. Ulang. Adabun golizun. Kemudian. Sami gun. Sami on kan ada titiknya. Sami un alimun. Sami on alimun. Kemudian. Latifan khabirun. Enggak ada yang panjang. Latifan khabiran. Latifan khabiron. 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 Diulang lagi, Pak. Ya. Latifan khabiron. Pendek atuh, kan enggak ada panjang. Lah ini bi-nya panjang, Pak. Mana? Bi. Biron. Khabiron. Iya, bi-nya doang. Iya. Latifan, pan-nya idhar. Latifan ya. Khabiron lagi. Latifan khabiron. Kemudian. Ghafurun halimun. Ghafurun. Ghafurun halimun. Ghafurun halimun. Yang ini. Aliman hakim. Man idhar. Aliman hakim. Mana idhar? Aliman hakimun. Hakiman. Oh ini enggak panjang Pak. Enggak panjang. Aliman hakiman. Kalau dihentikan baru panjang. Hakima. Madiwat. Oh, iya. Dua apa tadi banyak iya, satu. Iya Pak ya. Ya. Ayo. Alimat. Aliman. Hakim. Hakiman. Aliman. Aliman. Hakiman. Kemudian. Ila. Panjang ya Pak. Ya. Illa ada bin golizin. Golizin. Illa ada bin golizin. Coba diulang lagi. Illa. Illa. Jangan illa. Illa. Datar. Illa. Illa. Gitu Pak. Illa ada bin golizin. Kemudian yang ini. Konitatun. Koninatun. Tak. Konitatun. Konitatun hafizitun. Bukan ho. Hafizotun. Hafizotun. Yang kalau berdiri begini panjang. Konitatun hafizatun. Panjang kan, Pak? Panjang semua yang koninatun. Tak. Mana tak, Pak? Ini tak, ini koninatun, koninatun. Iya dah, Pak. Bukan u toh, Pak? Dari mana? Ini tak, ini tuh koninatun. Tak ini nih. Oh. Kamu tadi bacanya koninatun. Iya. Wanita. Insyaallah itu Pak di bukunya itu titiknya satu. Oh, kamu lihat buku? Iya Pak kurang gede itunya. No, digedein, digeser handphonenya. Ayo, wanita tuh. Wanita tun hafizin. Ada titiknya H. Iya dah. Konitatun hafizitun. Hafizitin. Tun, Pak. Zo, atau ininya zo. Hafizitin. Hafizotun. Zo, ini zo. Ayo lagi. Aduh.
Konitatun hafizotun. Konitatun hafizotun. Yang ini. Wakutu bihi. Wakubihi. Wakutu. Wakutu bihi warusulihi. Wakutu bihi warusulihi. Sinnya sin biasa. Jangan sin Belanda. Wakutu bihi warusulihi. Wakutu bihi warusulihi. Iya, wakutu bihi. Masih, Pak. Masih. Wah, udah. Halaman berapa nih? 8. Turun ke satu lagi, Pak. Turun ke 2, turun ke 1 atau turun ke 2? Lagi apa, Pak? Ayo, satu jam lagi. Berapa sih, Pak? Masih kurang 15 menit, Pak. Bina baina, ya. Bina baina. Terus. Dini. Benar, Pak? Dini daini. Aina. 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 Dini daini aina aina. Terus yang ini. Kifa kaifa. Kifa kaifa. Yang ini. Hisu haisu. Hisu haisu. Ini. Lisa Lasa. Kenapa? Laisa. Laisa. Lisa Laisa. Lisa Laisa. Yang ini. Goro. Giro. Goro. Ah. Giro. Gairo. Goiro. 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 Giro. Goiro. Ulang. Giro. Goiro. Kemudian. Khiron. Khiron. Khoiron. Khiron. Khoiron. Ini. Gibun. Gibun. Goibun. Bagus. Waraita. Waro'aita gitu, Pak. Enggak ada panjang, Pak, ya? Iya, enggak ada panjang. Waro'aita gitu. Waro'aita. Kalau dihentikan baru panjang. Waro'ait, Madlin. Iya. Nanti aja itu nanti, ya. Waro'aita. Lagoijun. Lagoi. Lagoizun. Lagoizun. Kemudian? Maimanatun. Maimanatun. Mai mana? Bukan mai, lin, mai, mai mana tuh? Mai. Mai, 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 mai. Mai mana? Mai, lin. Mai mana tin? Mai mana tuh? Tun. Mai mana tuh? Mai mana tuh? Mai mana tuh? Kan mai, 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 lin kan, lin tuh enggak lin. Lin tuh berbaris patah dengan bau mati atau ya mati. Jadi enggak panjang. Mai, mai. Mai, mai. Roy Martin. Mai. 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 Dai. Mana. Tun. Mai mana gitu, tun. Mai mana mai. Tun. Mai. Mai. Mai mana tun. Mai mana tun. Lahu. Lahu su. Lahu su. Nggak ngerti lin berarti kau ya. Lah. Gimana, Pak? Nanti pas masuk lagi ini ikro ini dibahas nih ya. Nanti saya bahas. Ini lin jadi bacanya lahu syai'un gitu. Lahu syai'un. Yang ini juga lin. Zai, zaitun. Zai, zaitunun. Zaitunin. Zaitunin mana dari ini? Ya enggak ada panjang ya, Pak ya? Enggak ada yang panjang. Enggak ada yang panjang. Kalau baru enggak ada yang panjang. Panjang mana? Ini aja nih Matobi. Zaituni gitu. Zaituni. Matobi doang di situ. Kalau dihentikan baru zaitun. Aina kak. Ini lin. Aina kak. Aina kak. Jazaina. Jazaina. Bukan jazaina. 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 Panjang. Jazaina. Jazaina. Yang ini. Bimu soiz. Itizir. Kamu gak ngerti gimana, Pak? Bimu soitirin. Bimu soitirin. Bimu soitirin. Tirin. Bimu soitirin. Soalnya lemak. Lembut. Bimu soitirin. Bimu
Soi. Soi. Soi gitu, Pak. Ya, Bimusyaitirin. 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 Bukan, dengerin. Bimusyaitirin. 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 Kemudian, fadainahu. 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 Nanya panjang kan, Pak? Nanya panjang. Enggak, panjang kan, Pak? Panjang nanya pada asli. Fadainahu. Fadainahu. Fadai. Kok jadi kenapa fadainahu. Jadi pelog? Jadi pelog. Fadai. Fadainahu. Fada. Fada. Fadain. Fadainahu. Nih, nanti kalau masuk ini diulang lagi, dijelasin ya. Malam iya, ini Pak. Mohon maaf. Bingung ya, aku, Pak. Ngerti. Karena baru-baru ketemu. Ya, Lin-Lin ini jadi bisu. Jadi bingung. Nanti harus dijelasin dulu terlebih dahulu ya. Iya, Pak Ustadz. Ntar pas masuk lagi halaman 9 diulang lagi. Oh, ini kalau ini dibaca I gitu, Pak? Bukan. Nanti ini kan mantobi I pasangan. Nanti makanya dibahasnya nanti ya. Nah, biar mantap. Sayanya agak minum obat nih agak. Nanti ini kalau teler ini nanti ini rekamanmu hilang 1 jam ya. Kasihan. Iya, Pak Ustadz. Ini agak-agak lumayan. Mohon maaf ya, kurang. Enggak apa-apa, Pak Ustadz. 14 menit. Insyaallah nanti diulang-ulang lagi ya. Dijelasin kenapa jadi A jadi I gitu. Iya, Pak Ustadz. Di halaman 9. Tapi kalau udah banyak kemajuan, udah bagus. Cuman lilinnya kamu baru ketemu, makanya bingung Pak. Iya. Iya. Alhamdulillah lah, bingung itu awal pinter kalau belajar ya. Nanti kamu iya, Pak Ustadz. Rekaman ini diulang-ulang nanti iya. Dibahas di pertemuan berikutnya ya. Terima kasih. Ya, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.